Basta na nga sa pagkakas, pero siya. Ay, tumasin na padam lagi. Kami kami na. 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 Ate, pwede pa iPhone. Comel tak kek kau? Comel lah. Kami nak pegang macam ni. Aku pernah nampak orang order kek secret. Bulan tu nak cakap kek baru. Pegang ni sikit, ni sikit. Nampak nama sikit. Mata nampak lah. Jadi jatuh. Tak sempat nak masak. Anak Jo tepi. Anak ni. Eh, ambil gambar rumah-rumah dulu.